Tahukah anda seorang saintis Jepun yang hebat dalam bidang pertanian? Memeluk Islam selepas menemui keajaiban buah tin dan buah zaitun di dalam Al-Quran? Saintis dari Jepun ini mengkaji protein methylonids di dalam otak manusia yang berfungsi menguatkan jantung, menstabilkan paras kolesterol dalam darah dan mineral paling penting dalam menstabilkan sistem badan kita. Saintis Jepun ini mengkaji tumbuhan apakah yang mampu mengatasi masalah kekurangan protein ini. Maka beliau menemukan buah tin dan buah zaitun. Menurut kajian beliau, protein methylonids di dalam kedua buah ini apabila diasingkan, ianya tidak memberi kesan yang baik. Kesan yang baik hanya dapat diperoleh apabila kedua buah ini dicampurkan sekali. Malah, kadar campuran yang terbaik ialah satu bahagian buah tin dicampurkan dengan tujuh bahagian buah zaitun. Dr. Taha Ibrahim Khalifa, bekas dekan dan profesor dalam bidang biologi Universiti Al-Azhar Mesir, ketika itu memaklumkan kepada saintis Jepun tentang isi kandungan Al-Quran mengenai buah tin dan zaitun. Beliau mendapati bahawa perkataan at-tin disebut satu kali, manakala zaitun telah dinyatakan tujuh kali di dalam Al-Quran. Setelah menyedari maklumat tentang kedua buah ini disebut di dalam Al-Quran, saintis Jepun ini memutuskan untuk memeluk Islam. Subhanallah! Betapa ruginya kita tak mengamalkan buah tin dan buah zaitun ini. Manfaat dan khasiatnya menanti untuk anda yang mengamalkannya.